Untuk week 6, apa yang kita akan tengok dalam uh, week 6 ini, kita akan masuk kepada chapter yang seterusnya, basically kepada chapter 3 Chapter 3 which is um, analysis uh, of systems, so analysis of stability of systems So untuk kita, membolehkan kita untuk uh, menganalisis satu sistem, um, analysis especially the stability of a system Apa yang kita perlu buat uh, pertama sekali adalah apa yang kita panggil uh, reduction of multiple subsystem. Okay, so ini apa yang kita tengok pada minggu ni. Uh, kalau kita ingat pada chapter- chapter yang kita belajar pada sebelum-sebelum ini, contohnya pada chapter pertama di introduction, kita telah tengok contoh-contoh uh, sistem-sistem control yang ada uh, yang ada pada hari ini, okay. Dan uh, kemudian pada chapter jadi pada chapter pertama kita dah tengok apa itu uh, input, apa itu output uh, dan interaction antara input output. Uh, dan pada chapter kedua pula apa yang kita tengok adalah kita tengok bagaimana kita uh, membina satu-satu transfer function okey how do we build a transfer function jadi transfer function itu untuk untuk just untuk recall transfer function adalah uh, elemen yang mengaitkan antara kita punya output dan input dan ianya ditulis di dalam uh, frequency domain ya yeah? jadi apa yang kita buat pada chapter 2 adalah hanya transfer function untuk satu system saja single system tapi pada kali ini apa kita akan buat adalah kita akan tengok pada sistem komplit di mana kita bukan lagi treat satu single system saja. Contohnya apa yang saya masukkan adalah begini. Contohnya sebelum saya explain apa objektifnya kos uh, minggu ni uh, kita tengok sebelum-sebelum ni apa yang kita buat adalah kita ada contoh contohnya uh, satu blok yang kita tolak dengan satu input force FS. Kemudian blok ini bergerak dengan satu displacement XS. Kemudian apa yang kita buat adalah kita bina transfer function GS yang describe which describe the the behavior of xs as a function of fs betul? Baik. Tapi ini hanya adalah movement satu blok saja. Tapi untuk sistem yang complete, sistem-sistem yang ada pada application application hari ini, ianya bukanlah hanya pergerakan satu blok. Ia melibatkan pergerakan beberapa blok yang berinteraksi antara satu sama lain. Jadi, uh, sistem yang komplit akan kelihatan lebih kepada apa yang kita ada di sini ya. jadi contohnya kita akan ada satu input yang masuk kepada satu uh, block diagram, satu sistem yang akan mengubah input itu sendiri kemudian dia masukkan kepada apa yang kita panggil di sini sebagai comparator yang akan compare antara input signal dengan output signal kemudian aa... Uh, input signal itu dimasukkan kepada kepada satu lagi block diagram yang dipanggil controller. Ini juga kita dah tengok pada chapter 1 kalau kita ingat ya. Kemudian dimasukkan kepada plan dan menghasilkan output CS. Kemudian output ini untuk membolehkan sistem ini dikontrol. Ha? Apa yang kita buat adalah, ini juga kita tengok sebelum ini. Apa yang kita buat adalah kita ada sensor. Jadi H1 dan H2 ini adalah group dalam uh, kategori sensor eh block diagram block diagram yang represent sensor dan uh, converter untuk sensor contohnya jadi kita tap balik uh, feedback signal daripada output dan kemudian kita masuk kepada comparator untuk di compare dengan uh, signal asal yang kita mahukan eh, kita punya command jadi di sini kita tengok uh, kita bukan lagi ada satu Uh, block, kita ada multiple block. Contohnya di sini kita ada uh, pada forward, apa yang kita bagi forward transfer function di sini eh, yang menuju ke output, ke kanan, di atas. Kita ada G1, G2 dan G3. Manakala di bawah pada feedback loopnya kita ada dua transfer function iaitu H1 dan H2. Eh. Jadi, uh, okay, untuk membolehkan kita pada chapter 3 ini untuk analisis Uh, stability sesuatu sistem apa yang kita tahu buat ataupun yang apa yang senang dibuat adalah kira-kira uh, atau analisis pada satu blok sahaja eh? satu transfer function sahaja, GS eh? dan untuk membolehkan kita uh, analisis satu blok transfer function GS sudah tentu apa yang kita perlu buat adalah uh, iaitu objektif uh, kelas pada minggu ke-6 ini objektifnya adalah untuk kita transform satu-satu sistem yang mempunyai multiple subsystem kepada an equivalent single block system Right? Okay, jadi objektifnya adalah ingat ya daripada satu sistem yang mempunyai multiple subsystem, kita mahu uh, kita mahu uh, tukar kepada kita mahu we want to find basically uh, an equivalent an equivalent uh, transfer function uh, a single transfer function a single block transfer function that represent the whole complete system, baik? Right? Jadi untuk itu apa yang kita perlu lakukan adalah ada beberapa perkara yang kita perlu uh, diperingatkan untuk untuk membolehkan kita tidak confuse dan membolehkan kita buat uh, simplification or, atau reduction of uh, sistem ini dengan baik. Right? Yang pertama apa yang saya perlu ingatkan kembali adalah atau kita perlu mahir dan tidak lagi confuse setelah ini adalah komponen-komponen block sistem, uh, komponen-komponen block diagram dalam sesuatu sistem. Jadi uh, dalam salah satu, satu sistem yang mempunyai multiple subsystem seperti ini yang mempunyai ada 5 blok diagram di sini ya ada ada empat komponen yang harus kita identify yang akan membantu kita uh, yang kita akan manipulate sebenarnya yang akan kita manipulate selepas ini untuk simplifykan sistem kita kepada satu blok sahaja. Okey yang pertama adalah signals. Okey apa tu signals? Signals kalau kita pada blok diagram signals adalah apa saja yang di represent oleh arrows ni. Contohnya input, input adalah signals. Error signals di sini yang datang daripada feedback adalah error signals. Sini adalah di sini di hujung kanan apa yang kita ada sama ada di forward ataupun di feedback uh, feedback line ini. Ini adalah output signal. Kemudian in between of course in between antara blok-blok ini juga adalah signal. Ha? Jadi signal kalau kita ingat kalau satu blok saja ping kita adalah, lah, hanya hanyalah dua signal lah. Kita ada input signal, ha? input signal RS dan kita ada output signal CS. Tapi di sini kita ada lebih banyak blok maka kita ada lebih banyak juga signal-signal. Ha? Okey, kemudian apa yang kita perlu faham dan tidak lagi confuse lepas ini adalah subsistem. Apa itu subsistem? Ini mudah, ini setelah kita tengok pada chapter 1 dahulu. Subsistem adalah apa-apa saja basically adalah transfer function yang di represent di dalam blok-blok ini ya. Jadi ini adalah subsistem. Kalau line adalah signal, apa yang berada di dalam blok-blok ini pula adalah subsistem subsistem. Kemudian yang ketiga yang juga penting adalah apa yang kita panggil summing junction. Summing junction adalah basically simbol Uh, dalam bulatan cross di dalam bulatan ini yang seperti yang kita kita nampak di sini simbol same junction ni apa yang dilakukan adalah sebenarnya adalah operator yang manipulate ataupun operate lakukan operasi ke atas signal-signal. Contohnya di sini apa yang dilakukan adalah uh, kenapa kita panggil same junction? Same junction kerana operasi yang dilakukan adalah dia uh, dia menambahkan antara dua signal. Contohnya di sini output kepada komparator ini adalah signal E yang dipanggil actuating signal dan input kepada comparator ini adalah dua signal datang daripada kiri dan daripada bawah. Daripada bawah ini adalah error signal dan daripada kiri adalah command signal lah yang datang daripada input ya. Jadi ES apa apa ES nanti kita akan tengok dengan lebih detail. ES sebenarnya adalah product ataupun hasil summation of uh, of uh, signal yang berada di sini input signal minus atau plus error signal. Jadi itu adalah summation junction. Yang terakhir pula adalah apa yang kita panggil pick off point yang keempat pick off point. Jadi pick off point ni juga kita boleh manipulate selepas ini kita boleh gerak-gerakkannya ke kiri dan ke kanan atau ke atas atau ke bawah block diagram untuk membolehkan kita simplify kita punya sistem. Jadi apa yang kita, apa yang kita panggil pick off point pick off point adalah ni point di mana di signal itu di garis signal itu kita tap signal itu untuk kita bawa untuk kita pecahkan dia sama sama ada kita bawa dia pergi kepada feedback signal ataupun ada dalam kes-kes lain kita tap untuk bawa kepada sistem-sistem lain in parallel okey jadi empat komponen yang kita perlu tidak lagi uh, tertukar-tukar selepas ini yang pertama signal kemudian subsystem summing junction dan pick off points okey baik jadi kalau kita sudah uh, faham komponen-komponen tersebut, apa yang kita boleh mulakan adalah sekarang kita boleh mulakan dengan uh, melihat kepada topologi-topologi biasa yang kita jumpa pada sistem-sistem kontrol. -sistem Baik. Right? Ada tiga topologi-topologi biasa dan di sini apa yang saya akan tunjukkan adalah kita akan cuba terus setelah kita tengok topologi-topologi multiple subsystem ini, kita akan cuba terus untuk simplify-nya Uh, dan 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 demonstrate lah macam mana cara untuk simplifynya. Yeah? Baik. Kemudian bila sudah kita demonstrate nanti kita boleh terus gunakan uh, apa uh, resultnya nanti untuk untuk simplification simplification pada sistem-sistem yang lebih kompleks seterusnya. Okey. Jadi ada ada tiga blok topologis yang standard yang biasa kita jumpa. Yang pertama adalah yang kita panggil cascade. Okey. Yang kedua adalah apa yang kita panggil parallel. Kemudian yang ketiga adalah apa yang kita panggil sebagai yang ketiga apa yang kita panggil sebagai feedback. Ya, yang kita panggil sebagai feedback. Okey, jadi uh, di sini saya akan mulakan dengan uh, cascade. Cascade adalah apabila kita uh, cascade adalah apabila kita ada blok-blok diagram kita, uh, blok-blok kita. Uh, berada pada a uh, dengan connection apa yang kita panggil seperti kalau dalam electrical circuit dengan connection series lah. Jadi apa tu a uh, connection series connection series adalah apabila a uh, dia a uh, contohnya di sini kita ada tiga blok eh G1, G2 dan G3. G1, G2, G3 ini dia connect satu selepas a uh, selepas satu blok. Jadi contohnya di sini kita akan ada input kepada G1 adalah RS dan output kepada G1 adalah apa yang kita Terpanggil x1s dan output daripada g1s ini g1s akan menjadi input kepada g2s dan begitu juga x2, x2 sebenarnya adalah output kepada g2 dan ianya juga adalah input kepada g3s. Right? So uh, cascade ni adalah bila ada signal yang uh, seperti x1 dan x2, x1 dan x2 uh, di mana uh, these signals x1 and x2 is actually uh, playing two roles at the same time. Ianya juga adalah output kepada G1S dan ianya juga adalah input kepada G2S. Right? Jadi bagaimana kita nak uh, reduce uh, ataupun kita nak reduce uh, this multiple block system arrange uh, in a uh, cascade into one single single block. Jadi apa yang kita buat adalah kita ingat eh, uh, objektif kita adalah kita nak pada akhirnya end up, we want to end up with a single transfer function. So we'll call the transfer function as GS, where we only have one input, RS, dan CS. Dan RS dan CS di sini adalah, akan menjadi RS dan CS yang sama di sini. Kita nak RS yang sama dan CS yang sama. Yang akan bertukar hanya adalah, instead of having G1S, G2S, G3S, we want to only have G1S. Jadi bagaimana kita lakukannya? Cara untuk demonstrate adalah uh, begini. Okey, mula-mula kita tengok apa itu X1s. Yeah. Jadi kalau kita tengok X1s, kita tahu definition transfer function. X1s adalah RS input. Yeah. And multiplied by G1s. Yeah. Jadi kalau uh, kita tengok pula pada X2s, apa itu X2s? Tengok pula signal X2s. X2s adalah merupakan output kepada G2s. Jadi X2s adalah X1s multiplied by G 2S. Dan di sini boleh kita tengok X1S multiplied by G2S, kita tahu bahawa yang pada sebelumnya X1S adalah RS multiplied by G1S. Jadi kita boleh gantikan, we can replace X1S with these values. Jadi X1S adalah RS multiplied by G1S dan di sini dimultiply by G2S. And then perkara yang sama boleh kita buat juga untuk di uh, output signal which is CS. Eh? Jadi CS kalau kita tengok CS adalah X2S multiply by G3S. Jadi kita tahu yang X2S uh, telah kita selesaikan di sini dan X2S adalah nilai ini equation ini. Jadi ianya bersamaan dengan RS multiply by G1S multiply by g2s Multiply by g3s eh jadi sekarang yang kita nak adalah transfer function gs transfer function gs apa sih transfer function gs gs adalah the output cs divided by rs eh dan di sini pada pada uh, equation terakhir ni kita dapat lihat kita ada outputnya cs dan kita ada uh, kita ada outputnya cs dan kita ada inputnya iaitu RS. Ini equals to RS. Jadi kita boleh reduce yang our new transfer function. The single block transfer function GS adalah CS over RS. Yang mana CS over RS adalah kalau kita bawa RS ni uh, ke denominator. Apa yang jadi adalah it equals to G1S multiplied by G2S, I'm sorry, G2S multiply by G3S, right? So, ini adalah transfer function untuk satu block diagram. Jadi, kita dapat lihat di sini yang kita telah buktikan. Transfer function baru, GS, adalah uh, is the product of G1S, G2S and G3S. It's G1S multiply by G2S multiply by G3S. Eh? Right? Jadi, So, next time apabila kita ada transfer function, apabila uh, kita ada block diagram system di mana kita dapat identify ada block-block yang di arrange dalam bentuk cascade terus apa yang kita boleh lakukan adalah kita terus boleh simplekan dia menjadi kepada G1, G2, G3 tukarkan dia kepada GS iaitu GS adalah G1 multiply by G2 multiply by G3S. Eh? Okey, jadi itu untuk cascade. Sekarang mari kita lihat pula untuk uh, topologi yang seterusnya. Itu topologi dalam bentuk uh, parallel. Baik. Dalam bentuk parallel, apa yang jadi adalah satu signal kita RS, input RS ini, dipecahkan kepada tiga. Eh? Dipecahkan kepada tiga. Jadi kalau kita ingat sebelum ni, point ini adalah point yang kita panggil sebagai pick off point. Jadi point ni adalah point pick off point. Uh, signal dibahagikan kepada di sini kepada tiga bahagian in parallel kemudian masuk kepada tiga uh, blok yang berbeza, transfer function yang berbeza G1S, G2S dan G3S. Dan untuk kita identify sesuatu yang parallel, dia bukan saja pick off point memecahkan signal itu kepada tiga tapi kemudiannya signal-signal itu dikembalikan semula kepada satu output yang sama. Jadi untuk kembalikan signal itu pada output yang sama, uh, sudah pasti ada operator tertentu di sini. Contohnya di sini operator yang kita ada adalah uh, summation, uh, uh, summation junction ya. Yeah. junction ini apa yang lakukan adalah dia uh, sum up uh, ataupun menambah semua signal-signal di sini. Contohnya kita ada signal output pada G1 yang dipanggil X1, output pada G2 dipanggil X2, output pada G3 dipanggil X3. Kemudian ditambahkan ketiga-tiganya menjadi output Uh, final of the system, jadi ini adalah sistem keseluruhan. Output finalnya adalah CS dan input asalnya adalah RS. Jadi bagaimana kita kita nak tengok bagaimana kita boleh buat untuk uh, kita cari uh, equivalent transfer function uh, for a single uh, block diagram. Ya? Jadi apa yang kita boleh buat adalah of course Sekali lagi, seperti di atas, seperti di kaskade, yang kita akan cuba buat adalah kita akan identify signal-signal ni, apakah equation-equation kepada signal-signal ni. Jadi, di sini kita ada tiga output kepada tiga blok uh, transfer function. Kita ada X1S. X1S adalah uh, RS multiply by G1S. Eh? R1S, G1S. X2, seperti X1 juga, ia adalah inputnya sama, maaf kita tak perlu tulis R1 ia hanya R saja ya eh. RS multiply by G2S kemudian X3S adalah RS multiply by G3S ya eh. saya padamkan nilai 1 ni dahulu jadi 1 jadi kita tak perlu ada 1 ni eh. saya akan tulis R saja di input yang sama RS RS eh. Jadi S1S adalah RS G1S, X2S RS G2S, X3 RS G3S. Kemudian apa yang dilakukan kepada signal ni? Kemudian seterusnya kita tengok signal seterusnya. Selepas summation junction, summation junction kita ada CS. Dan CS adalah sum of all the signals. Jadi bila kita tambah kesemuanya kita kita akan dapat signal baru iaitu signal output yang ini dipanggil CS. Dan CS ini adalah Uh, R1 uh, uh, adalah sum of all these signals. Jadi kalau kita boleh tulis CS bersamaan dengan RS G1S ditambah kepada RS G2S ditambah kepada RS G3S. Dan apabila kita tengok di sini sebenarnya kita boleh factorize RS ni ya. Eh. Okay, so let's factorize RS. Jadi CS saya tulis semula CS. Jadi CS bersama dengan kita factorize RS. Jadi RS bila dah factorize yang tinggal adalah RS multiply by G1S multiply by G2S multiply by G3S. Eh? Jadi ini membolehkan kita tulis transfer function baru. Jadi kalau kita tengok sebelum ni transfer function adalah output over input secara keseluruhan. Jadi CS kalau kita tulis CS over RS, akan kita dapati bahawa CS over RS bersamaan dengan G1S multiply by G2S dan tak sekali multiply by G3S. Eh. Jadi ini adalah transfer function untuk equivalent single block diagram. Eh. Jadi di sini bolehlah kita deduce the equivalent one block transfer function adalah the sum of all blocks. Eh? G1S tambah G2S tambah G3S. Dan simbol tambah atau minus ini, of course, dia akan bergantung kepada simbol yang berada pada summation junction ini. Contohnya pada summation junction di sini, sekarang ini ianya adalah plus minus. Eh? Jadi sepatutnya apa yang saya tulis di sini semuanya adalah uh, plus minus plus minus. Dan di sini juga adalah plus minus. Okay, di sini. Plus. Plus minus. Eh? Jadi katakan kalau simbol di sini bukan lagi plus minus ia hanya ianya hanyalah plus maka di sini juga adalah plus. Jika di sini adalah minus maka di sini juga adalah hanya minus. Okey, baik. Jadi mudah ya. Eh? Dan untuk ketiga untuk feedback transfer function. Jadi ini adalah lebih uh, memerlukan lebih perhatian sikit. Kita akan tengok bagaimana kita mencari equivalent uh, transfer function yang boleh di-reduce kepada satu blok saja untuk feedback transfer function. Jadi kalau kita tengok feedback ni apa feedback transfer function, uh, feedback system block diagram. Feedback system block diagram mempunyai beberapa elemen, beberapa komponen yang yang utama. Yang pertama sekali dia mesti ada summation junction di awalnya. Summation junction fungsinya adalah untuk uh, membuat comparison di antara input signal RS dan feedback signal CS, ya. Jadi seperti sebelum-sebelumnya uh, input dan outputnya adalah sama. Inputnya adalah RS Uh, dan outputnya adalah CS manakala yang berada di tengah-tengah antara RS dan CS ini ini adalah uh, blok-blok yang represent sistem kita ya dan summation junction apa yang dibuat adalah seperti saya kata tadi dia compare antara our input RS dengan CS dan CS ni of course untuk di compare to be comparable with RS dia sudah dimultiply oleh beberapa transfer function yang membolehkannya di compare ataupun comparable dengan RS itu satu transfer function. Kemudian kita ada apa yang di atas ni apa yang kita panggil forward transfer function. Ya. Yeah. Forward transfer function adalah G1s dan G2s. Jadi G1s mengambil input daripada output of summation junction yang kita panggil es ataupun error signal dan setelah uh, di di di, di, di proses oleh G1s dan G2s apa yang keluar adalah kita punya output cs. Dan di sini ada satu pick up uh, pick off point yang mana kita tap signal cs untuk dibaca oleh feedback dan kemudian di compare di summation junction. Baik. Okey. Jadi di sini kalau kita gunakan uh, properties ataupun demonstration demonstration yang telah kita buat sebelum ni kita nampak dua perkara eh. Ya. Kita nampak kita boleh identify uh, topologi uh, yang kita tengok sebelumnya. Topologi pertama itu topologi in cascade. Jadi kita ada di sini dua topologi in cascade. Satu pada pada Uh, bahagian atas G1S dan G2S forward transfer function dan satunya kepada bahagian bawah uh, itu feedback transfer function H1S dan H2S. Jadi ini bolehlah kita terus uh, simplekan simplifykan dia menjadi satu blok saja, okey. Jadi G1S dan G2S kita boleh simplekan dia kalau kita ingat untuk cascade dia akan menjadi G1 di sini saya tak tulis S nya G1 multiply by G2 dan H juga boleh disimpulkan menjadi H1 multiply by h2. Dan di sini adalah forward transfer function manakala di bawah pula signal peak of point ini masuk kepada feedback transfer function. Dan di sini kita masih ada kita punya summation junction eh. Dan summation junction ini tak ditentukan lagi signalnya. Jadi di bubuh plus minus saja. Dan kita masih ada input signal rs dan output signal cs. Jadi sekarang kita nak tengok lagi macam mana kita boleh simplify lagi. Baik. Salah satu karakteristik yang paling penting untuk kita tak tertukar antara parallel uh, topologi dan feedback topologi adalah kalau kita lihat sini G1, G1, G2 dan H1, H2 nampak seperti parallel. Tapi ianya tidak parallel kerana apa? Kerana signalnya tidak selari. Satu menuju ke kanan, forward. Satu lagi menuju ke feedback. Jadi ini bukanlah parallel. Ini adalah feedback. Baik. Jadi untuk simplifikan... Uh, feedback uh, transfer function ni feedback block diagram untuk mudahkan lagi kita melakukannya apa yang saya propose untuk kita buat adalah kita replace G1 G2 dan kita panggilnya hanya sebagai G replace H1 H2 dan kita replacenya dan kita akan panggilnya hanya sebagai H eh? untuk tak ada terlalu banyak parameter kita akan gantikan dia dan kita panggil G dan H sahaja jadi contohnya di sini uh, jadi apa yang akan berlaku adalah kita akan ada a uh, blok yang baru yang telah disimplifikan plus minus uh, plus minus. Jadi kita tidak lagi G1, G2. Kita akan panggilnya sekarang hanya G. Gs. Dan ini forward transfer function yang menghasilkan Cs. Kemudian feedbacknya kita akan panggilnya sebagai Hs saja. Ya. Eh? Jadi apa tu Hs? Hs adalah H1 multiply by H2s lah. Eh. Jadi untuk simplify ni. Sekarang ni apa yang kita nak simplify adalah kita nak simplifykan yang inilah ya yeah, uh, block diagram ataupun sistem uh, yang ini cara untuk kita simplify sama seperti sebelum-sebelum ni simplify maksud apa simplify maksud kita nak cari equivalent transfer function yang kita akan panggil gs saja di mana inputnya masih sama rs dan outputnya juga masih sama cs tapi instead of having gs hs summation junction pick of point kita akan hanya ada gs saja okey baik jadi untuk buat ni kan Uh, apa yang kita perlu buat adalah kita perlu identify signal-signalnya Kerana apa? Kerana kita tahu bahawa GS ini Cara kita nak tulis adalah GS ini adalah Interaction between two signals Which is output over input Yang mana CS over RS Jadi kita akan uh, cuba cari relation antara CS dan RS Untuk membolehkan kita tulis equation ni Jadi di sini CS, apakah CS? Kalau kita tengok uh, I'm sorry, G Jadi C ya kalau kita tengok CS, apakah CS? CS adalah output kepada GS, iaitu GS multiply by signal di sini. Dan signal di sini adalah signal error E, ES. Jadi CS adalah ES multiplied with GS. Dan apa itu ES? Dan ES juga adalah signal, ES bukanlah satu uh, transfer function uh, transfer function eh. jadi ES kalau kita tengok ES, ES adalah output kepada summation junction apa yang summation junction ini lakukan summation junction ini compare value di antara input RS dan feedback yang keluar daripada HS jadi kita boleh tulis bahawa ES adalah kita mau tulis ES sebenarnya adalah RS plus minus signal yang keluar pada HS. Jadi signal apa yang keluar pada sini? Sini yang keluar sini adalah CS multiply by HS. Jadi plus minus CS multiply by HS. Jadi sekarang bolehlah kita replace ES ni ke dalam equation yang pertama. Jadi kalau kita replace dalam equation yang pertama, kita akan dapat equation baru iaitu CS equals to okay. GS multiply by RS plus minus CS, CS, HS baik right? ha? jadi di sini kita nampak yang semua benda yang berada dalam ini yang tinggal hanyalah HS iaitu satu blok diagram GS juga uh, satu transfer function SS, HS, GS juga transfer function dan yang lain-lainnya yang tinggal adalah RS dan CS RS adalah input signal, CS adalah input signal. Jadi apa yang kita mahukan adalah kita mahu tulis CS over RS. Jadi apa yang kita akan buat adalah kita akan asingkan CS to one side and RS to the other side. right? Jadi untuk asingkannya apa yang kita perlu buat adalah of course lah first of all kita develop. So CS equals to GS RS plus minus GS HS CS. Dan sekarang kita ada, kita akan bawa CS to the other side. So, apa yang kita akan ada adalah kita boleh factorize CS sekarang. Eh? CS multiply by 1 plus minus GS HS equals to, jadi apa yang tinggal di sini adalah GS RS. Right? Eh? Okey. jadi transfer function yang kita mahu cari adalah cs over rs jadi kalau kita tulis cs over rs, ini maksudnya kita akan bawa rs ni to denominator dan multiplier of cs ni kita akan bawa kepada denominator of gs, maka kita akan dapat transfer function yang baru adalah gs divided by 1 plus minus gs hs jadi ini adalah transfer function of a single block diagram GS yang equivalent kepada this whole feedback system. Ya. Jadi ada satu remark berkenaan dengan. Uh Berkenaan dengan uh, simbol plus minus di sini. Eh. Jadi contohnya di sini pada soalan ini, uh, pada contoh ini, apa yang ditunjukkan adalah simbol di sini, especially simbol di sini ya. Eh. Simbol di sini adalah plus minus. Tapi dalam sistem sebenar, pada kebiasaannya akan dipilihlah bentuk signal ini sama ada plus atau minus. Dan kebiasaannya oleh kerana ini adalah comparator, signal di sini akan menjadi minus. Dan apabila signal di sini minus, dalam semua kira-kira kita tadi, ini akan menjadi minus, ini akan menjadi minus dan apabila uh, uh, apabila signal ini menjadi minus, akhir sekali yang akan berlaku di sini adalah jika ianya minus, di sini akan menjadi plus. Eh? Ha? Jadi di sini akan menjadi plus. Jadi haruslah kita berhati-hati, uh, pay attention kepada signal di sini. Kalau di sini minus, pada akhir di sini akan menjadi GS over 1 minus GSHS dan kalau in case kalau di sini signal di comparator uh, di di summation junction ini atau comparator ini adalah plus maka di sini akan jadi minus eh okay, untuk section seterusnya apa yang kita akan lihat adalah uh, apa yang kita panggil block rearrangement jadi apakah block rearrangement block rearrangement adalah adalah apabila kita mahu menggerakkan blok-blok transfer function kita Contohnya pada di sini apa kita akan lakukan adalah apabila GS kita berada selepas comparator atau selepas summation junction tapi kita mahu gerakkannya kepada posisi di mana sebelum yang uh, akan berada sebelum summation junction. Jadi persoalannya adalah kenapa kita nak buat begini? Kenapa kita nak gerak-gerakkan uh, block transfer function kita? Kita mahu gerak-gerakkan block transfer function kita kerana uh, dalam satu sistem kadang-kadang kita tak dapat identify dengan uh, dengan mudah topologi-topologi yang kita tengok pada section sebelum ni. Topologi-topologinya iaitu topologi ni cascade, topologi uh, block in parallel ataupun feedback. Uh, apabila ia tak dapat diidentify, apa yang kita akan lakukan adalah kita akan manipulate block-block ini dan gerakkannya di dalam uh, di dalam uh, kita punya sistem uh, diagram untuk membolehkannya ia berada pada keadaan topologi-topologi biasa, biasa yang kita boleh simplify menggunakan result yang kita dah tengok sebelum ni. Okey jadi contoh ini ni ada beberapa contoh yang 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 biasa kita temui dalam sistem-sistem kita dan kita akan go through bagaimana kita akan boleh simplify uh, uh, akan boleh rearrange-nya. Okey contoh pertama di sini adalah apabila kita ada blok GS yang berada pada posisi selepas summation junction ataupun selepas comparator dan kita mahu gerakkannya kepada posisi sebelum comparator. Jadi apa yang berlaku adalah kalau kita mahu gerakkannya kepada posisi sebelum comparator Uh, kita harus sedar bahawa CS kita apa yang kita mahu CS adalah mesti masih sama. Kita tak mahu mengubah nilai CS dan RS. Jika kita gerakkan apa-apa yang berada dalam ini, CS dan RS kita mahu tetap sama. Tapi malahnya apabila contohnya kita eh, ya, apabila kita gerakkan CS kepada Uh, posisi sebelum summation junction dan jika kita tak buat apa-apa perubahan yang kita akan dapatkan adalah kita akan ada CS equals to jadi signal jika jika GS ni sudah tidak ada lagi CS adalah signal di sini plus minus XS ya eh? dan signal di sini apabila GS sudah ditambah di sini signal di sini sebenarnya adalah RS multiply by GS ya eh? dan bila selepas pada comparator ni ia akan menjadi cs adalah rs multiply by gs plus minus xs sedangkan sedangkan jika kita tak buat perubahan ini jika kita tak buat manipulasi ini cs yang asalnya jadi ni cs yang kita dah gerakkan jika tidak digerakkan cs yang asalnya adalah sebenarnya adalah output selepas gs jadi ia adalah es multiply by gs Let's see, kita panggil signal di sini adalah ES Jadi ianya adalah ES multiply by GS Dan ES ini sebenarnya adalah Apakah ES? ES adalah RS minus XS Jadi ianya adalah RS minus XS Semuanya dimultiplikan dengan GS Jadi kalau kita uh, To be more critical Kalau kita compare antara kedua-dua signal ini Dua-dua signal ini adalah tidak sama CS ini dan CS yang CS yang asal dan CS yang baru ini tidak sama. Kerana CS yang asal adalah GS yang dimultiply dengan uh, dengan comparison of RS minus SS. Tapi di sini sekarang apabila kita ubah kedudukan GS, CS bukan lagi GS multiply by both of them. GS hanya dimultiply dengan RS tapi tidak dimultiply dengan XS. Jadi untuk bolehkannya ia dimultiplykan juga dengan XS, Perubahan yang kita perlu lakukan apabila kita bawa GS ke sini adalah kita perlu juga tambah GS pada signal XS. Itu menjadikannya seperti apa yang kita tunjuk di sini, resultnya. Ya? Jadi, apabila kita gerakkan GS kepada posisi sebelum comparator, apa yang kita perlu lakukan adalah kita perlu juga tambah GS di XS. Jadi, jadilah ia seperti ini. Ya? Okey, itu yang pertama. Kemudian, rearrangement yang kedua. Mari kita tengok rearrangement yang kedua. Contoh rearrangement yang kedua yang kita boleh buat adalah apabila contohnya Okay, ini ini adalah terbalik ataupun vice versa uh, ataupun not vice versa. Ini adalah uh, the opposite of what we did previously. Contohnya kita ada GS pada position sebelum comparator tapi kita mahu gerakkannya kepada posisi selepas comparator. Kalau kita mahu gerakkannya kepada posisi selepas comparator, contohnya di sini kalau kita tulis signal, jadi untuk membiasakan kita dengan dengan analisis ataupun evaluate signals. contohnya di sini, apa yang jadi adalah pada asalnya Cs Cs adalah Rs Gs minus Xs betul? Ya? jadi Cs adalah Rs Gs minus Xs yang dimultiply dengan Gs hanyalah Rs jadi kalau kita mahu gerakkan contohnya Gs kepada posisi selepas comparator kalau kita gerakkannya tanpa membuat apa-apa perubahan lain, CS yang baru yang kita dapati adalah, katakan ni saya panggil CS baru. CS baru yang kita akan dapati adalah CS equals to RS minus XS multiply by GS. Ya. Jadi GS ni tidak di sini lagi. Kita gerakkannya di sini. Jadi sekarang CS adalah GS multiply by RS minus XS. Jadi kalau saya tulis, ianya adalah RS jadi plus minus eh kalau di sini. Plus minus XS multiply by GS. Jadi kedua-dua CS ini tidak sama. Eh? CS yang asal kita ada GS hanya di multiply by RS. Tapi untuk CS yang baru, output sini yang baru, kita sudah termultiply GS ni juga dengan XS. Jadi untuk menghilangkan multiplication GS dengan XS ini, apa yang kita perlu buat adalah kita perlu divide XS ni dengan GS di awal-awal awal-awal lagi. Jadi kita akan bubuh 1 over GS seperti yang ditunjukkan di sini. Apabila kita bubuh 1 over GS di sini, apa yang kita ada di sini adalah X over GS. Jadi apabila dimultiplikan dengan GS lagi, akan tinggalnya akan tinggallah pada akhirnya hanya XS tanpa GS. Right? Hey. Jadi pada rearrangement yang kedua, jika kita mahu gerakkan GS, block GS pada posisi sebelum komparator kepada posisi selepas komparator, signal feedback ini haruslah dimultiplikan juga dengan 1 over GS. Okey, baik. Yang rearrangement yang ketiga. Rearrangement yang ketiga ini lebih mudah dan lebih uh, lebih senang untuk dilihat oleh kita. Rearrangement di mana kita ada signal in parallel. Okey. Contohnya di sini pada asalnya kita ada GS berada pada salah satu cabang paralel ni. Jadi contohnya kita ada RS kemudian ada peak off point yang dividekan signal ni kepada tiga tiga uh, direction yang berbeza. Kita ada RS di sini, RS di sini dan RS pada cabang yang pertama ini telah dimultiplikan dengan GS. Eh? Telah dimultiplikan dengan GS. Okey, contohnya katakanlah jika saya mahu gerakkan GS ni, jika mahu kita gerakkan GS ni kepada posisi sebelum pick off point. Eh, kita mahu gerakkannya kepada posisi sebelum pick off point. Kita tak nak dia di sini, kita mahu gerakkan dia ke, ke sini. Jika kita gerakkannya ke sini, contohnya sekarang ni saya ada GS di sini. Dan RS saya di sini. Jika kita gerakkan GS di sini, maka GS tak ada lagi di sini dan kita tidak berbuat apa-apa penambahan yang lain apa yang jadi adalah signal RS ini bukan lagi RS RS ini adalah RS GS betul dan di sini adalah RS GS tak ada masalah lah sebab ini memang apa yang kita mahu jadi untuk mengelakkan pada signal ini menjadi RS GS untuk mengekalnya mengekalkannya sebagai RS apa yang kita lakukan adalah kita harus bubuh kita harus tambah satu blok di sini kita harus multiply RSGS ni dengan 1 over GS untuk menghilangkan GS ni. Kerana output yang kita nak di sini hanyalah RS. Jadi itulah sebabnya bila kita gerakkan GS di salah satu cabang in parallel, bawa kepada position sebelum peak of point, cabang-cabang lain haruslah kita tambah 1 over GS. Okay. Baik, dan yang ketiga, rearrangement yang ketiga, juga agak mudah, ianya sebenarnya adalah opposite apa yang kita sedang buat sekarang ni rearrangement apabila kita ada satu blok yang berada pada sebelum pick off point untuk signal-signal yang parallel ya jadi contohnya kita ada satu blok sebelum signal parallel yang menjadikan semuanya RS uh, GS jika kita mau gerakkannya kepada satu uh, satu uh, sahaja cabang satu saja uh, satu saja cabang daripada cabang cabang paralel ni cabang cabang lain juga harus dimultiplykan dengan GS supaya output signalnya masih kekal kekal sama okey jadi di sini setelah kita lihat topik uh, subtopik subtopik tadi uh, berkenaan dengan block rearrangement topologi topologi uh, standard yang ada dan macam mana kita boleh simplifikannya. Maka di sini apa yang kita akan cuba lakukan adalah kita akan cuba buat satu example. ya. Eh. Ini adalah example yang sangat mudah dan saya harap lepas ni apa yang boleh uh, para student lakukan adalah uh, pergi tengok ke dalam slide di kalam dan cuba selesaikan exercise, exercise yang lain juga. Ini hanya satu daripada contoh dan ini adalah contoh yang paling mudah sebenarnya. Okey, baik. Uh, contohnya kita ada di sini satu uh, sistem mempunyai beberapa block diagram yang mana ada beberapa function feedback dan ada beberapa feedback loop. Eh. Kita ada beberapa summation junction contohnya yang kita mahu Uh, akhirnya uh, simplify menjadi satu sahaja block diagram yang akan kita panggil transfer function yang barunya sebagai GS di mana kita ada input yang masih sama itu inputnya adalah RS dan outputnya juga output yang sama outputnya adalah CS jadi apakah simplification pertama yang kita boleh lakukan simplification yang pertama kita boleh lakukan kalau kita lihat di sini adalah pada summation summation junction di sini antara summation summation junction di sini Uh, contohnya ada tiga summation junction antara summation junction pertama dan kedua tiada apa-apa signal jadi sebenarnya jika tiada apa-apa signal signal yang masuk ke dalam summation junction pertama dan kedua boleh disekalikan yang, uh, yang ketiga juga tiada apa-apa uh, block transfer function di antara keduanya maka ketiga-tiga summation junction ni boleh uh, boleh disekalikan ya? boleh disatukan jadi kalau kita satukannya apa yang berlaku adalah saya akan tunjuk step by step dan saya nasihatkan setiap kali Uh, para student buat simplification uh, tunjuk setiap step yang telah dilakukan untuk memastikan uh, tiada apa-apa yang tertinggal eh okay, contohnya di sini uh, apa kita lakukan adalah uh, gs kita masih tinggalkan g1s apa yang kita lakukan hanyalah instead of having three summation junction atau three comparator kita hanya ada satu comparator saja ok jadi di sini semua signalnya ada plus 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 jadi kita boleh sekalikan semuanya plus tapi untuk signal yang berada pada feedback signals, Ia adalah minus, plus dan minus. Jadi kita akan ada tiga. Ya. Yang pertama signalnya minus, yang kedua signalnya plus dan yang ketiga signalnya minus. Yang pertama ini pergi kepada H1. Yang kedua pergi kepada feedback function H2. Yang ketiga pergi kepada feedback function H3. Ya. Dan semuanya mempunyai peak of point yang sama iaitu output signal CS eh. Dan di antara tengah-tengahnya apa yang kita lihat adalah kita ada G2S dan G3S. Dan kita nampak G2S dan G3S ini boleh diidentify identify sebagai berada dalam topologi uh, cascade. Bila ianya cascade, kita boleh satukan yang menjadi product of those transfer function. Jadi, kita boleh katakan ia sebagai G2S multiply by G3S. Jadi, di sini ada dua simplification yang telah kita buat. Dua reduction. Pertama, cascade. Yang kedua adalah summation junction. Okey, kemudian apa lagi yang boleh kita lihat? Jika kita lihat di sini, apa yang kita nampak adalah kita ada feedback kepada G2 uh, di bawah G2S dan G3S. Dan feedback-feedback ini mempunyai peak off point yang sama, kemudian berpecah dan disatukan kepada uh, comparator yang sama. Dan ini kalau kita lihat pada sebelum ini, ini adalah typically topologi apa yang kita panggil topologi parallel. Dan topologi parallel bolehlah di disimplifikan, direduskan menjadi satu blok saja. Ya, yeah? okay. Sekarang disatukan menjadi blok apa? Soalannya. Disatukan menjadi sum of those transfer function. Eh. Disatukan menjadi sum of those transfer function. Jadi kalau kita lihat di sini, kita ada minus H1 plus H2 dan minus H3. Jadi kat, katakan kalau saya satukannya menjadi uh, di, di, uh, di comparator ataupun uh, summation junction ni, saya akan bubuh sin minus saja. Bila kita bubuh sin minus saja, kita tahu yang Apabila kita uh, satukan uh, paralel uh, transfer function menjadi satu, ianya adalah sum of this transfer function. H1 plus H2 dan plus H3. Kita tengok sebelum ni. Eh. Ya. Tapi kita tahu yang H1 ni ada negatif di depannya. H2 ada positif dan H3 ada negatif. Dan jika kita buat simbol negatif di sini, maka ia akan menjadi di sini kita akan ada H1. Jadi H2 sepatutnya positif. Ya. Jadi untuk menjadikannya positif, kita harus letakkan di sini minus H2. H2S dan plus H3S. Kerana H3 simbolnya di sini adalah minus dan kita sudah letak minus di comparator di sini. Eh. Jadi inilah transfer function uh, yang telah disatukan, transfer function yang tadi parallel pada feedback ni. Eh. Dan kita pick off pointnya masih sama dan di atas kita ada uh, G2S multiply by G3S. Jadi sekarang kita hanya ada satu transfer function Uh, di forward transfer function, satu transfer function di feedback dan ada satu lagi transfer function di uh, g1s di input sebelum comparator. Eh yeah? okey baik. Selepas itu apa lagi yang boleh kita lakukan? Apa yang boleh kita lakukan sekarang ni adalah kita tengok uh, g2 g3 dan h1 h2 h3 adalah bentuk dalam bentuk feedback. Topologi feedback ni kita tahu bagaimana cara untuk simplifynya ya. Yeah? Jadi kita oleh kerana uh, transformasi ini agak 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 panjang kita akan namakannya dengan nama baru. Katakan saya replace nama G2 G3S G2S G3S ni saya panggilnya sebagai GS uh, non bukan GS saya panggilnya sebagai G4S. Katakan saya panggilnya sebagai G4S. Ini untuk simplify uh, penulisan saja dan katakan H1 H2 H3 produk ketiga-tiga ini well, a uh, The sum of ketiga-tiga transfer function ini Saya akan panggilnya sebagai H4S Jadi kita tahu uh, Jika kita satukan transfer function yang berada dalam uh, Topologi feedback ini Apa yang kita akan dapat adalah uh, Apa yang kita akan dapat adalah GS ataupun forward transfer function Divided by 1 uh, Jadi plus or minus Oleh kerana di sini minus di sini akan jadi plus 1 plus g forward transfer function g4s multiply by h4s jadi kita tuliskan je di sini ya eh. jadi kita akan dapat uh, g4s ya yeah, divided by 1 plus g4s multiply by h4s jadi ini adalah replacement kepada Uh, feedback loop tadi eh. Jadi kita, kita dah satukannya. Dan di sini kita akan ada CS output dan comparator tu dah kita kita dah dah dah, dah, dah disimplifikan dalam uh, feedback topologi tadi dan yang tinggal hanyalah di sini kita ada G1 S eh dan input RS. Jadi di sini dah nampak jelas bahawa dah senang untuk kita simplifikan dengan lebih uh, lebih lagi. Kerana apa? Di sini kita ada form uh, cascade. Eh? Dan cascade ini kalau kita ingat caranya adalah dengan kita hanya uh, kita hanya multiply sahaja uh, produk di antara uh, kedua-dua transfer function. Jadi transfer function uh, akhirnya adalah uh, okay, kita ada input RS dan transfer functionnya adalah G1S multiply by G4S jadi G4S tadi kalau kita ingat G4S adalah G2S Multiply by G3S Jadi ini adalah G2S multiply by G3S ya? Divided by Divided by apa? Divided by 1 plus G4S G4S tadi adalah G2S multiply by G3, G2S multiply by G3S, dimultiply lagi by H4S. Jadi H4S, kalau kita ingat H4S adalah replacement kepada H1 minus H2 plus H3. Jadi, multiply by H1S minus H2S plus H3S. Eh? Yeah. Jadi inilah transfer function baru kita. Dan of course tak muat di sini, saya akan akan buat begini. Dan outputnya akhirnya kita akan dapat CS. Jadi ini adalah transfer function yang menggantikan keseluruhan sistem yang asalnya yang kita ada di sini. Ya.